Actually saya baru je lepas gaduh dengan girlfriend saya sebab saya nak beli kereta ni tapi dia bangkang habis-habis. Dia tak tahu apa yang ada dekat dalam kereta ni. Come on, Audi A6 hybrid. Seboleh-boleh dia katakan Civic lah yang paling cantik, Civic lah yang paling baik. Come on, ini adalah Audi A6 hybrid tahun 2013 yang mana korang boleh dapat tak sampai 70,000. Dan kereta ni sebenarnya luxury dia, kelas dia boleh bandingkan side by side sama dengan BMW 5 Series dan Mercedes E-Class. Come on, Mercedes E-Class. Actually kereta ni boleh saya katakan perfect, sempurna daripada segi dia punya performance. Dia boleh produce sehingga 480 Nm of torque stok, dan yang paling penting daripada segi dia punya bahagian dalaman dia. Luar memang nampak biasa je, tapi dalaman dia memang korang takkan expect. Korang takkan expect endless dia punya fungsi, dia punya butang. Wow. So dalam video ni saya terpaksa ceritakan every single thing tentang kereta ni, walaupun saya dah ceritakan kat girlfriend saya, tapi masih juga dia itu ini tak best, itu tak best ini. Tapi saya percaya korang pasti akan terkejut, korang pasti akan amazed apa yang ada dekat dalam kereta ni. So let's do this. Strategi. I said right now. Fight. Conquer. So ini adalah Audi A6 hybrid tahun 2013 yang mana kita boleh dapat kereta ni di bawah harga 70,000 sekarang. Kalau tengok daripada segi luaran Audi ni, daripada Audi A3, A4, A5, A6 semua lebih kurang sama. Kalau korang tak follow brand Audi ni memang nampak macam semuanya sama. Even generasi ke generasi pun tak banyak perubahan dia, tapi itu adalah konsep dia supaya kereta tu evergreen dan kereta yang versi sebelumnya lambat sikit nampak buruk, lambat sikit nampak outdated. Kereta ni memang tak nampak besar, tapi kalau korang nampak depan-depan mata ni memang baru kita nampak kereta ni, wow, bagak sebenarnya, memang besar. Sebab sport rim pun dia menggunakan lebih kurang 18 inci. Track kereta ni memang sangat-sangat lebar dan panjang, dan daripada segi belakang pun bagi saya, orang Malaysia tak ada apa-apa pun yang menarik untuk kereta Audi A6 ni. Sebab lampu dia pun very simple. Tapi saya nak tunjuk korang apa yang ada dekat dalam kereta ni. Endless. So ini adalah dalaman dia yang paling special sekali. Kalau once korang start engine, skrin ni dia akan terbuka. Wow. Dan controller dia dekat sini. Okey, dan kereta ni didatangkan dengan beberapa driving mode: comfort, auto, dynamic, individual. Okey, korang boleh play around dengan benda ni sebab macam-macam benda yang ada dekat sini. Korang tengok kat sini ada satu macam touchscreen, touchpad punya 1, 2, 3, 4, 5, 6 ni bukan gear, ni adalah radio. Okay, station radio. So kita tak payah tangan nak meraba-raba kat sini waktu memandu, korang dekat sini saja. Dan volume pun boleh adjust kat sini, nak sync channel pun boleh adjust juga dekat sini. Every single thing. Ada compartment. Okay, ni nothing, this is nothing. Compartment. Okay, compartment ada 2 tingkat, bertingkat-tingkat, dan everything yang korang touch dekat dalam kereta ni semuanya adalah soft touch. Kecuali benda-benda yang finishing berbentuk macam ni lah, itu saja bukan soft touch. Tapi benda ni memang tak mudah calar. Dia keras. Okay, dia bukan spray macam gitu je. No, ni soft touch. Sampai ke bawah ni pun ada leather pad kalau kaki kita bersentuh kan. Kalau korang tengok dekat sini, dia adalah hybrid. Hybrid adalah kacukan. Bermaksud kereta ni didatangkan dengan combustion engine 2.0 liter. Kemudian ada juga hybrid. Dan kereta ni ada turbo. Bermaksud ini adalah sebuah kereta yang didatangkan dengan engine combustion engine 2.0 liter turbo hybrid. Memang super powerful. Cuma saya tak berapa suka sangat dengan Audi punya design meter cluster ni. Kalau korang tengok, dia kat sini ada hybrid punya indicator, sini speedo. Tapi kalau korang perasan, dia punya susunan ni dia cuba buat cantik, tapi bagi saya nampak messy. Bagi saya agak nampak messy sebab font tulisan-tulisan dia semua sama besar, tak nampak yang membezakan antara satu dengan yang lain lah. In term of dia punya design, interior dalaman dia memang bagi saya biasa. Korang tak boleh expect design dalaman kereta-kereta Jerman ni macam dalaman Honda. No way. Memang jauh, takkan sama punya. Dia punya memory seat dia memang banyak. Okay, mungkin 16 arah lebih kurang, lumbar support depan belakang atas bawah, tight support, macam-macam lagi. Kemudian dia boleh set memory untuk seat, ada pedal shift.
auto cruise, dan of course multifunctional steering. Dan yang membezakan A6 hybrid ni dengan versi yang bukan hybrid adalah kereta ni ada sunroof. Wow. Tapi apa yang beria sangat kereta ni adalah bahagian belakang dia. Korang tengok, dia buat memang bak kata orang Johor beria lah, beria. Nampak kat sini ada satu button sangkut. So tak payah pasang titik gelap-gelap sangat, tak payah beli sunshade dekat Shopee. Ada tempat duit shilling. Bahagian belakang ni ada Twitter. Dan rasa tak ni apa? Aircon blower. So dia letakkan aircon blower untuk rear passenger ni dekat bahagian pillar B sini. Clever. Ni satu saya tak suka kereta Jerman. Dia letakkan jaring macam ni. Lama-lama jaring ni dia akan terlondir kan. Macam seluar dalam korang kalau lama-lama dia akan getah dia longgar kan. Center hum dia dekat sini tinggi sangat. So tak best kalau nak naik untuk 3 orang dewasa kat belakang ni. Tapi kalau untuk 2 orang memang sangat selesa lah. Dia punya seat ni panjang dan angle sandar dia selesa. Dan satu lagi, korang pernah jumpa tak kereta yang ada dual climate control aircon? Pernah kan? Tapi pernah jumpa tak kereta yang quad zone climate control? Kereta ni ada. Bayangkan dia boleh kontrol tahap kesejukan aircon dia masing-masing tak sama. Contoh macam driver nak sejuk, sini nak panas sikit, orang belakang ni semua nak panas sangat, tak nak sejuk-sejuk, sini nak sejuk sangat, tak ada masalah. Ini ada lagi. Wow, beria betul. Dia buat macam gini sekali kan. Ni dia punya armrest. Tapi korang akan terkejut juga. Okey, cuba tengok sini, sebelah sini. Okey, ini boleh buka. Ni ada first aid kit. Dia punya ni kalau tarik, ada macam tu pula. Cup holder. Beria sungguh. Okey, sini. Okey, korang tengok cermin belakang ni. Saya tekan satu butang. Okey, saya tekan ni. Macam kain langsir. Kan? Ini orang perempuan suka tak? Orang perempuan suka benda ni kan. So redup sikit kalau orang yang duduk kat belakang ni. Actually banyak lagi benda-benda dekat dalam kereta ni yang kita tak expect dan kita jarang jumpa lah kalau dekat kereta-kereta Jepun kan. So ini adalah Audi A6 Hybrid, yang mana kereta ni didatangkan dengan enjin 2.0 liter hybrid turbocharged, yang mana kereta ni mampu menghasilkan combine antara combustion engine dengan electric motor hybrid, mampu menghasilkan lebih kurang 245 horsepower stok dan 480 Newton meters of torque. Stok. Wow. Seorang kawan saya, Thana Krishnan, dia ada guna kereta ni. Kalau korang selalu tengok channel dia, dia banyak buat review tentang kereta ni. Sekejap lagi kita akan call dia, kita tanya problem-problem kereta ni. Tapi saya pernah drive kereta dia, yang mana kereta dia dah sampai stage 2. Yang mana waktu tu saya drive kereta Audi A6 Hybrid dia drive Toyota Supra GR. So Toyota Supra GR tu memang pantas, Thana Krishnan depan. Tapi Audi A6 Hybrid dengan stage 2 tu memang boleh follow Supra GR tu. So boleh kata kereta ni boleh dikatakan adalah sports car killer. Boleh katakan hampir sports car killer. Yelah, kalau dah stok pun 480 Newton meters of torque, memang gila. Pro 2 arus. Kita try cocok dia Pro 2 arus. Daripada segi performance dia memang tak ada masalah. Without no question, kereta ni one of the best D segment ataupun luxury segment, mid-size car untuk European punya segment. One of the best. Sebab kereta ni kalau dibandingkan dengan pesaing-pesaing terdekat dia, iaitu BMW 5 Series dan Mercedes E-Class, memang tak boleh banding dengan dia punya spesifikasi luxury dalaman dia. Dan yang paling penting, dia punya performance. Sebab dia ada turbo, kemudian dia ada hybrid, double, triple. Kereta ni tak banyak hanya lebih kurang 4,000 lebih sikit saja yang pernah diproduce satu dunia worldwide untuk Audi A6 versi hybrid ni, yang mana ini adalah versi paling mahal dalam lineup A6. Hanya diproduce lebih kurang di antara tahun 2012 ke 2014, tak silap saya macam tu.
So boleh katakan kereta ni sangat-sangat limited lah, limited dekat dunia. Yang mana waktu kereta ni mula-mula dikeluarkan dulu, harga dia dekat Malaysia adalah lebih kurang 280-290 ribu, 300 ribu. Actually sepatutnya mahal lagi, sebab waktu tu kerajaan ada pengecualian cukai ataupun ada cukai yang murah lah untuk kereta hybrid. Tapi untuk hybrid versi yang terkini, generasi terkini, hybrid A6 sekarang adalah lebih kurang 590,000, almost 600,000. So korang boleh dapat semua benda ni hanya dengan RM lebih kurang 70,000 je. Tapi actually bajet tu korang kena tambah sikit lagi, sebab yalah untuk standby kan dia punya, waktu korang beli kena tukar itu, kena tukar ni kan. Biasa kereta second macam tu. Actually kereta ni kalau in term of handling, no doubt, siapa yang pernah drive Audi memang dia punya handling dia beza. Dia punya handling, driving pleasure dia memang sedap, comfort. Memang dia serap every single thing, every single grain yang ada dekat permukaan jalan. Dan in term of dia punya harga tadi 70,000, kalau dibandingkan dengan Mercedes dan BMW untuk tahun yang sama, untuk line up kategori yang lebih kurang sama, tak boleh dapat. BMW, Mercedes tak boleh dapat harga macam ni. At least harga dia double, at least 140,000 lebih. Itu pun korang takkan dapat feature-features dan performance yang macam ni. Fuel consumption dia adalah lebih kurang 19 km per liter. Jimat, sangat-sangat jimat, tapi tidaklah begitu wow sangat untuk kategori hybrid. Sebab dikatakan waktu Audi mula-mula keluarkan kereta ni, dia punya intention utama dia bukanlah untuk jimat ekonomi sangat, tapi hybrid tu adalah untuk tambahkan dia punya performance. Waktu pada era tersebut 2012-2013 dekat Eropah, dekat Europe, orang tak familiar dengan hybrid yang boleh menambahkan kuasa. Orang familiar waktu tu hybrid hanyalah untuk menjadikan kereta tu economical. Tapi Audi pada waktu tersebut dia dah way ke depan. Dia dah maju jauh ke hadapan, yang mana dia dapat ciptakan sebuah kereta hybrid yang more fokus untuk lebih kepada performance. So agak-agak kereta yang macam gini, ada tak problem-problem dia? So jom kita tanya pada yang lebih pakar, owner yang pernah pakai kereta ni sendiri, iaitu Thana Krishnan. So saya nak video call dia. Nazz. Yo bro. Yeah bro, how are you? Bro, you are on YouTube now. Ya ke? Alamak. Okay bro, actually aku tengah review Audi A6 Hybrid ni. So secara ringkas lah, sebagai pengguna Audi A6 Hybrid 4th generation, Thana Krishnan, adakah kau suggest untuk orang beli kereta ni? Yes or no? Yes. Yes. Big yes or small yes? Big yes. Tak mungkin anda akan dapat experience seperti ini untuk harga begini. Tak mungkin. Dalam hayat kita, kalau katakan kita bawa kereta sampai 300 horsepower dengan harga tu, inilah peluang anda. Aku ada tengok video kau tentang problem kereta ni. Of course, mana-mana kereta pun pasti akan ada problem. Boleh tak kau terangkan secara ringkas apa problem dia? Problem kita ni, one defect is the compressor aircon dia. Kalau you beli kereta ni, kena mesti check compressor aircon. Kalau dia yang jenis yang dah tukar kepada jenis yang baru tahun 2017, you're safe. That is the problem besar-besar. Selain itu ialah about maintenance. Sebab anda kena rasa that kereta ni walaupun dia 70k, maintenance dia ialah lain harga. Kalau mounting untuk Murah RM200, mounting untuk ni ialah RM2,000. Kalau katakan absorber dia untuk kereta ni RM4,000 kalau semua. So harga dia memang adalah berharga RM500,000 lah. Memang harga mahal lah maintenance. Kalau kita bandingkan kereta ni lah kan, BMW adalah 5 series, Merc adalah E-Class. So untuk tahun yang sama, harga tu berapa jauh? Saya rasa kalau BM tu easily about RM110,000. Kecuali saya rasa macam kereta tu macam boring lah. Sebab interior BMW masa tu ialah so boring. BM pula driving feel dia also very boring. So bila I bawa beli kereta ni, I test drive terus. Inilah pilihan tersebut. Sebab memang rasa lively dia, rasa power dia memang lain gila lah. Katakan kita beli kereta lain lah, no? Bila ada model baru, nampak kereta tu lama tau kan. Bila ada BM baru nampak lama kan. About Audi A6 ni, yang terbaru C8. C8 tu sangat-sangat kurang di jalan Malaysia. Sangat kurang. So untuk pandangan khalayak ramai, ini adalah model terkini tercanggih daripada Audi untuk Audi A6. So I think it's a good bargain lah. Bayangkan kalau you beli the same car, Audi A6 yang you bawa sekarang ni, kalau beli 1.8 turbo, gearbox CVT, no sunroof, lampu yang buruk tu,
harga dia dekat RM120,000, bayangkan. So bayangkan 50k extra, you dapat jenis yang gearbox yang CVT, engine yang kurang, tak powerful. Kenapa? Sebab di Malaysia pandangan ialah hybrid dia tak reliable. Di Malaysia kita nak jenis yang safe. So orang berfikiran kelainan, tapi kalau you nak benefit, go ahead, buy it, you know. Ya, ya. Alright. So, terima kasih pada Thana, Krishnan, my bro. Kalau korang nak beli Audi A6 Hybrid ni, beberapa step yang korang kena ikut. Number one, korang kena subscribe channel Thana. And then, korang boleh tanya dia apa sahaja, everything tentang Audi A6 Hybrid ni. Sebab korang akan menjadi antara kawan rapat lah. Sebab menggunakan kereta yang sama, tak banyak kereta ni dekat Malaysia. Dan step yang kedua, korang kena join club Audi A6 Hybrid Malaysia dekat Facebook ke, untuk dapatkan banyak informasi. Yes, kereta ni memang ada problem-problem tertentu. So nak tahu dan cara macam mana nak solve dia, kena ikut video-video Thana Krishnan. Thank you so much bro. Subscribe to channel Thana. Okay, bye. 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 So itu dia jawapan daripada owner yang pernah pakai kereta ni sendiri. Dan inilah kereta yang korang semua paling banyak, antara paling banyak komen dekat post saya sebelum ni. Ingat tak? G. Ni Audi A6 Hybrid. So kalau kita nak beli kereta second ni, kadang-kadang kita perlu set dekat mindset kita. Kita tak boleh standby duit harga body tu saja. Let's say harga kereta tu 40,000 macam Toyota Vios ataupun Honda City. Korang kena standbykan at least extra 10,000 daripada tu. Kalau kereta ni korang beli katakanlah 70,000, mungkin korang kena standbykan extra 20,000 daripada tu, jadi 90,000. Extra tak semestinya immediately kita kena keluar time tu juga. Just standby duit dalam bank in case ada apa-apa anything happen. Tapi kalau dibandingkan 90,000 tu dengan 300,000, kereta yang masih boleh kata baru lagi, dah jimat dah. Dah berbaloi sangat dah. Bagi saya, adakah berbaloi beli kereta ni? Dia katakan big yes daripada Thana Krishnan, dan daripada saya big yes juga. So hopefully video ni dapat mempengaruhi kaum-kaum wanita dekat luar sana. Tapi kalau tak tukar pun tak apa masing-masing orang perempuan ni, sebab biarkan macam tu supaya kita ni dapat menikmati harga kereta yang murah. Audi kot dapat beli kereta murah, biarkanlah kita juga yang dapat untung. Dan pada awak-awak tu yang mungkin baru terjumpa channel ni dan mungkin terinspirasi daripada video ni, saya hargai kalau korang dapat considerkan untuk subscribe channel ni. Dan akhir kata daripada saya, Nazz Abdullah, salam strategi, fight, conquer.